Okay, siapa yang ada? Saya memang akan buat jimit dan jimit sorry. Saya buat YouTube live saja. Tolong komen nama. Yang dekat depan ni saya boleh ambil attendance terus. Panas ke? Okey, dah 8-5 minit. Saya rasa saya teruskan. Saya boleh tunggu lagi yang kawan-kawan yang lama-lama tu. Nak tunggu diorang, tak tahu bila diorang masuk. Cik Abang. Cik Abang pakai mask tak? Ini nama apa ni? Naufal. Okay. Okay. So let's continue with our discussion ah. So last week we stop at implicit. Tak masuk lagi. Betul tak? Kita habiskan exponential saja. So saya nak sambung dengan implicit lah hari ni. Okay, yang ada kat sini jangan risau. Apa-apa korang boleh direct tanya. Kita ada Ho, Ho Kian Hui. Betul. Kakak nama? Nur Syahira Atira. Nur Fatin Najwa. Ha? Nur Alia Syakira. Nur Dini Suhaila. Nur Sarah Ashifa dengan Naufal Zikri. Betul. Okay, so yang ni ada kat sini lah. Yang tak ada, tak apa, online. Yang penting korang komen dekat dalam mesej, dekat dalam live chat tu supaya saya sedang nak update. Okay,
So let's continue with question number 12. Find dy dx in term of x and y. Okay. So kat sini kita ada gabungan antara x dengan y di mana kita tak boleh nak asingkan y dengan x tu. So you cannot let y in term of x. Okay. So apa yang kita boleh buat kat sini? Kita ada soalan A, x cube darab y cube. Okay, kalau biasanya kita nak integrate dia, nak differentiate dia, kalau x kita boleh directly differentiate. Tapi kalau y kita nak kena darab bukan dengan dy dx. Kita differentiate macam biasa, cuma lepas tu kena darab dengan dy dx sebab dia bukan respect to x. Okay, so kalau macam untuk soalan A ni, soalan pertama ni, x cube multiply by y cube. So these are two terms, two different variables. So kita kena anggap dia dua terms. Means that we have to use the multiplication between two terms, which is u multiply by v. So we have our u here equal to x cube. Our v here is equal to y cube. So untuk yang term yang kedua pun kita ada 2xy. So we have two variable kat sini. Maksud dia kita pun kena akan ada satu lagi u which is 2x and another v which is equal to y. So cari u prime, you akan dapat 3x square. Yang ni v prime dapat 3y square dy dx. Okay. Kalau untuk yang term yang kedua, u prime dia sama dengan 2, v prime dia sama dengan dy dx. Okay, so kita try apply lah dia punya cross fish tu untuk kedua-duanya. Okay, so untuk term yang pertama, x cube y cube, kita akan dapat v u prime dulu. So v kita adalah y cube. So y cube multiply with u prime which is 3x and then plus with u v prime. So you akan dapat x cube darab dengan v prime adalah 3y squared dy dx. Itu untuk term yang pertama tu. Baru term pertama dah panjang dah. Term yang kedua, okay, so kita sambung kat bawah lah. Saya sambung kat bawah tak muat ni. So dia tolak. Dia ada tolak kat sini. Okay, so you kena tolak dulu. Lepas tu letak kurungan. Kenapa letak kurungan? Sebab hasil ni. So kita punya V adalah Y, U prime is 2. So Y multiply by 2 and then plus with 2x multiply by dy dx. So macam ruang tak cukup ni, tak cantik. Tak apa. Kita equatekan dia kat sini. Sama dengan belah kanan ni kita tak differentiate lagi. So differentiate 3y kita akan dapat apa? 3 dy dx. Okay, let me rewrite this properly. So kita akan dapat y cube 3x plus x cube 3y square dy dx and then minus with product rule dia y multiply by 2 plus 2x multiply by dy dx and then equal to 3 dy dx. Okay. So now apa yang you perlu buat, you hanya perlulah pemudahkan dia dan kumpulkan dy dx sekali. Itu step seterusnya lah. So kita akan dapat this one is 3xy cube plus 3x cube y square dy dx and minus 2y minus 2x dy dx and then minus 3 dy dx equal to 0. So we have three terms with dy dx
So we can group it together and factorize out the dy dx. So dy dx awak akan jadi, kat depan ni kita akan ada 3x squared y squared tolak 2x tolak 3. Belah kanan yang tak ada dy dx kita pindahkan. So kita boleh pindahkan negatif 2y ni jadi 2y. 3x cube ni jadi negatif 3xy cube. Okay. So this is multiplication. So kalau nak tinggalkan dy dx sahaja, kita bahagikanlah dengan yang lain-lain ni. Kena bahagikan dengan yang ni. So apa yang kita dapat? Final answer kita sepatutnya dy dx equal to 2y minus 3xy cube all over 3x squared y squared minus 2x minus 3. Okay ke? Kalau ada masalah yang dekat dalam YouTube boleh tanya. Saya akan baca dekat dalam message chat. Okey tak untuk soalan A ni? Yang depan saya okey. Korang dah buat belum sebenarnya? Dah buat. Tak buat lagi. Kenapa tak buat lagi? Sepatutnya sebelum masuk kelas awak buat dulu. You just keluarkan pen merah dan tandakan saja mana salah. Dan betulkan. Sepatutnya ni kalau ikut saya lah kelas sebelum ni yang face to face daripada awal, setiap kali tutorial saya akan check tutorial. You dah buat belum? Sebab you have to try first. Tak boleh terus dapatkan. Tak boleh. You kena ada pengalaman buat benda tu dulu. Okay. So ini untuk soalan A lah. So kita sambung untuk soalan B ya. Soalan B kita. Okay tak soalan B? Soalan A pun dah susah kan? Soalan B. Okay. So soalan B. Kita ada 7x squared minus, plus 5 minus 2y cube equal to 6x plus 3y. Soalan B ni mesti lagi senang kan? Sebab apa? Semuanya satu term je. Kita ada 7x squared plus 5 tolak 2y cube. Tak ada pun x kat situ. Sini pun 6x sahaja. Sini pun 3y sahaja. Okay. So let me differentiate each of the terms. So differentiate 7x squared. You akan dapat apa? 14x. Kan? Bring the 2 multiply by 7. And then differentiate plus 5 is just a constant. So it will be 0. And differentiate negative 2y cube. This 3 multiply by 2 minus 6y square. That's all. You have to multiply by dy dx. Because actually we are differentiating with respect to x of the 2y cube. So kita sebenarnya applying the chain rule kat sini. So bila apply chain rule, dia sepatutnya differentiate respect to y of the 2y cube. But because we want to differentiate actually with respect to x, we have to multiply by dy dx. Okay, that's why we have negative 6y squared dy dx. And then on the right side, differentiate 6x, kita akan dapat 6. Differentiate 3y, kita akan dapat 3 dy dx. Okay, beza antara 6x dengan 3y ni, dia differentiate dia akan dapat constant. Yes, both will get a constant. But because 3 is 3y, not x, the y should be changed into dy dx lah. Itu sahaja beza dia. Okay, now what we need to do is to group the dy dx together.
So saya nampak negatif kat sini kan. So saya nak pindah D1DX ke kanan pun boleh, tak ada masalah. Kalau you nak pindah yang ni ke kiri pun boleh, tak ada masalah. Saya suka kalau saya punya term tu tak ada negatif. So what I will have is 14x minus 6 equal to 3 plus 6y squared of dy dx. Sama juga nanti last kali dy dx will be the subject lah. So nak dapatkan dy dx, you akan dapat apa? Bagikan. So dy dx as the subject will be the 14x minus 6 all divided by 3 plus 6y square. Kenapa? Delay? Dalam YouTube memang akan delay lah. Okay ke kat dalam YouTube ni? Okay. Korang macam double lah sebenarnya, bergema kan. Sampai saya punya dulu suara kat sini. Okay. Kalau saya ada projector sebenarnya you guys tak payah tengok YouTube pun tak apa kan. Macam dekat dalam dewan kuliah hari tu, betul tak? Tapi itulah, dewan kuliah bukannya tak boleh nak buat. Memang tak ada tempat. Sebab kita orang tempat susun setiap persyarah satu jam saja boleh guna kat dewan kuliah. That's why saya book juga.
Semua suara saya tak ada. Saya baru masukkan suara. Dia kena pergi yang live terus. Okay, saya dah masuk live balik. Like sikit lah kot. Nanti boleh try tengok eh. Okay, let's continue with question C. Korang ada buat earphone ke? Kalau bawa earphone boleh terus dengar lah. Kalau tak nak, you dengar kat saya ni. You boleh buat sambil tu. Dah bersedia belum ni? Nama apa ni? Syafi? Syahmi. Dengan Iqmal. Eh, bukan. Faiz. Pula Iqmal dan Faiz. Okay. So, kita continue dengan soalan C eh. So, we have x squared y minus 2y cube x plus 5x cube equal to negative 2x plus 3. So kalau ikutkan untuk term yang ketiga dan yang belakangan ni kita boleh differentiate macam biasalah. Tapi untuk term yang pertama dan yang kedua ni dia ada hasil darab x dengan y. Okay. So hasil darab x dengan y maksudnya you kena apply product rule. So saya tuliskan U untuk term yang pertama ni adalah X squared. V sama dengan Y. So U dengan V untuk term yang kedua pula adalah U dia sama dengan 2Y cube. V dia sama dengan X. So carikan V, U prime and V prime. Kat sini U prime dia sama dengan 2X. V prime sama dengan DY, DX. Yang term yang kedua, u prime dia sama dengan 6y square dy dx. V prime dia sama dengan 1. Okay ya. So apply the product rule. So you akan dapat apa? Formula dia kat sini, v u prime betul tak? So V U prime is Y of 2X and then plus with X squared DY DX. And then kat sini ada minus. Okay, kalau you tengok kat sini kita ada minus kan. So kena tulis minus and then everything should be in bracket lah. So jangan tinggal bracket tu. Penting bracket tu. So VU prime is X multiplied by 6Y squared DY DX plus with UV prime. So 2Y cube multiplied by 1. Ini baru term yang kedua. Term yang ketiga differentiate dia you dapat apa? Plus 15X squared equal to negative 2 plus 0. Okay. So, selesaikan dia. Open the bracket first for this one. So, you akan dapat 2xy plus x squared dy dx minus 6xy squared dy dx minus 2y cubed plus 15x squared equal to negative 2. We can group together the one with dy dx. Okay, dy dx ni dulu. Group together. So what do we get here? We have x square minus 6xy square of dy dx and other should be on the right side lah. So you dapat apa? Minus 2 minus 2xy plus 2y cube plus minus 15x square. Panjang ya.
So dy dx akan sama dengan negative 2 or boleh susun lah kot, tak nak negative kat depan, kita susun bagi cantik. Ha, terpulang lah you nak susun macam mana pun. So we have 2y cube yang positif, yang lain-lain semua negatif. Minus 15x square minus 2xy minus 2 or divide by the one on the left side here is x square minus 6xy square. Ada masalah ke? Cari soalan mana? Soalan tutorial nombor 12. Soalan implicit yang saya kata nak bincang hari tu. Okey ke semua? Okay, last sekali soalan D. Soalan D ni lain daripada lain sikit sebab apa? Kita ada caution rule ke tak? So, kita try tengok sama-sama. So, untuk part yang pertama, xy square. So, multiplication between two terms. So, kita guna product rule. U equal to x, v equal to y square. So u prime equal to 1, v prime equal to 2y dy dx. Okay, untuk term yang kedua, it's x over y. So kita kena guna quotient rule kat sini. So u kita mestilah yang belah atas. So u kita x, v kita yang belah bawah which is y. So we have u prime equal to 1, v prime equal to dy dx. So baru kita apply untuk kedua-dua term ni. So untuk term yang pertama kita apply product rule. Okay, sebab yang selarap. So VU prime Y squared multiply by 1 plus UV prime. So X multiply by X. And then minus with. So untuk ni kita kena letak bracket applying the quotient rule. So quotient rule is VU prime. So Y multiply by 1 minus UV prime. So minus X dy dx. And everything here should be divided by V prime, V square. And then on the right side is equal to 0. Okay. Untuk yang ni saya rasa mudah lagi kalau kita buat apa? Term semua ni kita pindah ke kanan. Belah kanan pun kosong kan, tak ada apa-apa. So kalau saya pindah ke kanan lebih mudah lah. So dia akan jadi y squared plus 2xy dy dx. Memanglah kita nak groupkan sekali dy dx tu, tapi kita kena mudahkan dulu. So kalau saya pindah belah kanan, negatif ni akan jadi positif. So semua akan jadi y minus x dy dx divided by y square. And then this y square, the division of y square ni saya sebenarnya boleh bawa ke kiri. Betul tak? So everything on the left side should be multiplied dengan y square. So apa yang saya dapat is y to power of 4 plus 2xy to power of 3 dyx. Expand lah dia. Bila dah dengan y squared, kita boleh expand. Okay, so belah kanan akan tinggal y minus x dy dx. So lagi mudah you nak groupkan the dy dx together. So group the dy dx together. So we have 2xy cube plus x of dy dx. Yang mana ada x? Yang dy dx adalah yang 2 ni. Kalau you pindah ni ke kiri, dia akan jadi positif. And then yang belah kanan akan jadi y tolak y to power of 4. So last step is to let dy dx as the subject lah. So dy dx kita sebenarnya sama dengan this y minus y4. So you can factorize the dy of 1 minus y cube. And divide by, kat sini pun x kita boleh factorize jadi x of 2y cube plus 1.
kami terus jump ke sini pun. Boleh, tak ada masalah. Asalkan. Okay, markah dia. Okay, kalau korang tahu exam nanti macam mana? So kalau MCQ sekarang ni, walaupun you tahu MCQ, dia akan bagi pilihan jawapan. But kadang-kadang pilihan jawapan dia tak bagi final answer. Maybe dia bagi yang tengah-tengah. Sebab tu you kena tahu macam mana nak buat, betul-betul step-step tu you kena tahu buat. Walaupun kita tak tengok working, tapi maybe the option is the one in the middle dalam kerja you tu. So sebab tu buat step by step. Okay, mungkin ada yang buat sekarang ni macam-macam ada, boleh guna photomat lah apalah kan. Ada yang guna photomat sini? Mengaku je lah. Tak guna. Tak guna. Guna pun tak ada masalah. Cuma berbaloi ke apa yang awak belajar kalau awak guna photomat. Kalau nak check jawapan boleh lah kot. Nak check working kat mana awak salah tu tak ada masalah. Tapi sekarang tu photomat je akan menggunakan, dia akan gunakan teknik yang kita tak belajar pun. So you akan lagi confused sebenarnya. Okay. So saya rasa itu saja untuk chapter 8. Chapter 8 dah habis lah kira ni. So untuk lecture 9. Chapter 9. Lecture 9 pula banyaknya lecture. Untuk chapter 9. Dah tengok dah ke? Okay tak? Okay. Macam lagi senang kan? Dia sebab application. Kalau you tak boleh buat chapter 8, you tak boleh buat chapter 9. Tu je. Sebab tu saya kata chapter 8, chapter 9 ni penting. Sebab apa? Dia ada dekat part A, dia ada dekat part B. Okay. So saya tulis sekarang benda ni penting ni. Sebab tiga-tiga part B pula chapter 1, 2, 3, 4 masuk individual assignment. And then 6, 7 masuk group assignment. So 6, 7 tak masuk, akan masuk 8, 9. So we have 5 chapter for part B. Level 3. Soalan miscellaneous lah. Soalan exam, standard exam miscellaneous tu. Biasanya kalau ni soalan implicit, soalan-soalan yang berkaitan exponential log, itu soalan CLO 3. Kalau chapter 1, chapter 2, okay, chapter 1, chapter 2 masuk tapi tak sebanyak chapter 8 dengan 9. Chapter 1, chapter 2 tu pun dia macam 1/4 daripada soalan. Sebab chapter 1, chapter 2 tu kita dah masuk UPS kan. And then jam dia pun tak banyak, 3 jam je. Macam chapter 8, chapter 9. Chapter 8 pun dah 5 jam lecture. Tutorial pun 7 jam. Besar lah. Kita pun ada 4 subtopik dalam chapter 8 tu. So macam chapter 1, chapter 2 ni tak banyak soalan lah. Chapter 5 pun, chapter 5, chapter 8, chapter 9 dalam part B lebih kurang soalan dia. Chapter 1, chapter 2 tak banyak. Okay. Tapi chapter 1, chapter 2 basic. Walaupun tak banyak, kita mungkin gunakan dia dalam chapter 5, 8 and 9. Betul tak? Number line, benda-benda tu lah. And then chapter untuk part A, soalan chapter 7 maksudnya limit lah kan. Soalan limit, soalan differentiation. So memang kita fokus pada yang tu je lah. Kalau yang mudah-mudah ni contohnya macam you apply basic formula,
Lepas tu macam kalau chapter 7, limit, cari limit from the left hand side, right hand side, limit exist ke. Benda-benda tu lah. And then chapter 8 lagi, itu je. Chapter 8, chapter 9 kita tak fikir. Memang semua masuk lah. Memang kena study betul-betul chapter 8, chapter 9 ni. Part A masuk, part B pun masuk. Okay, chapter 9, you dah try buat dah soalan tutorial untuk yang tangent and normal. Dah. Okay tak? Okay lah kot kan. Soalan tak banyak. Tiga soalan je. Normal, tangent ni kan. So, apa first step yang you kena buat untuk normal dengan tangent? Nak cari equation. Yes. Because it's application of differentiation kan. First step you kena buat adalah cari dy dx. So dah cari dy dx, yang kedua kita subkan x dengan y koordinat dia. Right, x1 yy lah. So point yang kita nak cari, gradient yang kita nak cari dekat point tu, apa point dia? You just sub into dy dx. So you akan dapat dia punya gradient of tangent. So nak dapatkan gradient of normal, you kena buat apa? Gradient of normal is equal to negative 1 of gradient of tangent. Benda ni you belajar kat sekolah. Yang tak belajar at math, belajar tak benda ni? Nak cari equation of straight line. Ada belajar tak? Siapa yang tak ambil at math sini? Ada belajar tak nak cari equation of straight line? Yang y minus y1 equal to m multiply with x minus x1. MX plus C lah. Kalau satu lagi formula tak belajar. Itu dalam MX lah. Okay. So kita boleh guna juga Y equal to MX plus C. Tapi you kena cari dia punya C dululah by substituting the point. So step yang keempat, you boleh guna Y equal to MX plus C. We know Y, we know M, we know X. You can find what is our C. Ataupun satu lagi formula yang saya tunjuk dalam kuliah tu adalah Y minus Y1 equal to M of X minus X1. Nak cari equation of tangent dengan normal, step yang sama. Beza dia, gradient. Okay. Okay ya. So ini step kita nak cari equation for normal and tangent line. The first thing you need to do is to find dy dx. Kalau tak boleh nak buat differentiation, tak bolehlah nak buat soalan ni. Simple je. So, untuk soalan nombor 1A. Okay. So soalan 1A, differentiate each of the term. Sebab nak cari dy dx, kita dapat y squared plus x minus 2 equal to 0. Kalau differentiate dia dapat apa? Differentiate y squared dapat 2y dy dx. Okay, because it's y. And then plus x jadi plus 1. So minus 2 will be plus 0 equal to 0 lah. So directly we can let dy dx equal to negative 1 over 2y. Betul kan? Betul. So maksud dia, gradient of tangent, you need to sub the point, which is the point here is 1, negative 1. So at this point, the gradient of the tangent will be negative 1 over 2 of y coordinate. Jangan salah masuk. This is x coordinate, this is y coordinate. X coordinate 1, y coordinate negative 1. So yang kita kena masukkan adalah negatif 1. So the answer will be 1 over 2. So this is gradient of tangent. So you boleh cari the equation of tangent. Either you want to use y equal to mx plus c ataupun y minus y1 equal to m of x minus x1. Yang mudah adalah yang kedua lah. Y minus y1 equal to m of x minus x1. Sebab apa? You tak payah nak cari, lepas tu nak sub balik. You terus dapat equation kat situ. Okay. Kalau you masukkan dalam y minus y1, apa yang you akan dapat? Y minus y1. Y1 kita ni point kita tadi tu lah.
which is negative 1 equal to M, the gradient, which is 1 over 2 gradient of tangent, and multiply by X minus X1. Apa X1 kita? X coordinate untuk point 2, which is 1. So minus 1. Okay, so directly you akan dapat equation terus. Okay, ini kalau kita guna. Sorry ya, tiba-tiba dia tergerak sendiri. Ini kalau kita guna Y minus Y1. So kalau kita selesaikan dia, biasanya 1 per 2 ni saya akan hilangkan lah. Apa saya buat? Saya akan darab 2 semua ni. Semua ni saya akan darab 2. So belah kiri akan jadi 2Y tambah 2 sama dengan X tolak 1. So 2Y sama dengan X tolak 3. Dapat equation dia. Kalau you guna method yang satu lagi, Y equal to MX plus C, you kena buat macam mana? You masukkan point Y, X, M, you akan dapat Y dia negative 1 equal to 1 per 2 darab 1 tambah C. So C sama dengan 1 per 2 tolak-tolak, so dapat tolak 3 per 2. Betul tak? And then you akan dapat Y sama dengan 1 per 2 X tolak 3 per 2. Ini equation kalau you guna Y equal to MX plus C. Apa beza dia? Tak beza. Sama je. Equation ni sama. Tapi dalam exam kan, mungkin dia bagi yang ni jawapan ataupun mungkin dia bagi dalam bentuk macam ni. Sebab kita ada MCQ kan, pilihan jawapan. So you kena tengoklah mana satu. Yang ni pun you boleh jadikan dalam bentuk macam ni sebab apa? Dengan cara you darabkan dua lah semua ni. Itu saja. So you akan dapat jawapan yang sama. Ini baru gradient of tangent. Tak masuk lagi normal. Kalau normal you kena buat apa? You kena cari equation of the normal. Itu saja. Extra dia you kena cari equation of normal. So equation of normal macam mana nak cari? M of N is equal to negative 1 of MT. Betul tak? So negative 1 of 1 over 2, which is equal to negative 2. Kalau you tak tahu nak buat pecahan ni, tekan ke greater je. 1 bahagi 1 per 2. Dapat apa? So dapat dah gradient of normal. Sama juga step dia, cari equation. Step yang keempat ni. So Y minus Y1 equal to negative 2 of X minus X1. So saya akan dapat equation dia kat sini adalah Y plus 1 equal to negative 2X plus 2. So Y equal to, ataupun saya tak suka negative 2 tu, saya bawa ke kiri, saya akan dapat Y plus 2X equal to 1. Pun boleh. Dia tak ada fix bentuk macam mana. Dia tak semestinya Y equal to MX plus C. Okay, it's depend on your option untuk jawapan tu. Okay, itu untuk soalan A. Soalan B boleh buat? Boleh tak? Tak boleh. Ho boleh. Ho boleh jadi co-teacher. Tak mau. Ho fikir saya pun tak boleh nak ni lagi. Banyak lagi benda nak kena cover. Tak apa. Sebenarnya kalau you ajar, you makin pandai. Sebab tu saya pandai. Tak dengar. Jaja kata tak dengar. Dengar je kan? Okay. Ni mungkin Jaja dia dengar waktu yang tengah lag tadi kot. Jaja tu nama dia Mumtazah kan? Hai Jaja. Okay, sambung soalan B sebab ada yang kata tak dapat.
So saya dapat 2x plus 2y dy dx equal to 0. So dy dx is equal to negative 2x divided by 2y. So is equal to negative x over y lah. Betul? Betul. And at point 1 over set 2 and negative 1 over set 2. Okay. Our gradient of tangent is equal to negative of 1 over set 2 divided by negative 1 over set 2. So negative, negative will be positive. So pecahan bahagi pecahan. Dia macam 2 per 3 bahagi 4 per 5. So you buat apa? 2 per 3 darab 5 per 4. You terbalikkan pecahan yang bawah ni. Okay, so you akan dapat 1 per set 2 darab set 2 per 1. Which is equal to 1. Okay, so dapat gradient of tangent. Boleh cari gradient of normal kan? So kalau gradient of normal is equal to negative 1 over 1 which is equal to 1. Negative 1. So dah dapat dah gradient untuk kedua-duanya, bolehlah cari equation. So ini step kedua. And then step kedua, step kedua, step ketiga apa? Cari gradient of normal. Step ketiga. Sekarang kita boleh cari step yang keempat, which is cari equation dia. Yang keempat, y minus y1. 1 over set 2, negative y1 sini, sorry. This is y1, this is x1. So, equal to the gradient. Kalau tangent 1, gradient dia multiply by x minus x1, which is equal to 1 over set 2. So, you akan dapat apa? Y plus 1 over set 2 equal to x minus 1 over set 2. So, dia akan jadi y equal to x minus 2 of divided by set 2. So, nak hilangkan set 2 ni buat apa? Ah, boleh, boleh. Masuk-masuk. 1, 2, 3. Okay, so nak jadikan, nak hilangkan set 2 ni biasanya apa? Bila ada rational, ada set dekat bawah, kita pemudahkan dia cara apa? Conjugate dia, betul tak? So we have to multiply with its conjugate. Kalau dia adalah polyform macam ni, sorry, monomial macam ni, you just dah multiply with set 2. Set 2 over set 2. So bahagian ni conjugate kalau nak pemudahkan dia. So apa yang you dapat untuk term ni sahaja adalah y equal to x. Set 2 set 2 is equal to 2. Betul tak? So 2 divided by 2 tak adalah. So tinggal set 2 sahaja. Nampak ke kat situ saya tulis? Nampak kan? Okay, saya ulang balik ah. Saya ulang balik. So kalau kita ada 1 over 2 over set 2. Set 2 kita ni dekat bawah kan? So kita biasanya akan daratkan conjugate sebab set di bawah. It's not rational. So you have to multiply by conjugate sebab satu term saja you just multiply the set itself. So multiply by set 2. So set 2 multiply by set 2 is set 2 multiply by 2. So set 4 lah which is equal to 2. Dia adalah set 2 square. Betul tak? So dapat 2 kat sini. So 2 divided by 2 is equal to 1 lah. 1 multiply by set 2 dapat set 2. That's why x minus set 2. This is for equation of tangent. So step yang keempat satu lagi adalah nak cari equation of normal.
So masukkan juga step dia sama kat sini. Y minus Y1. So negative 1 over 2 equal to the gradient negative 1 of X minus X1, which is 1 over 2. So you have Y plus 1 over 2 equal to negative X plus 1 over 2. So bila bawa ke kanan, dia akan hilang, tinggallah Y equal to negative X. So siap untuk soalan B. Lastly, untuk soalan C. Nah, duduk. Okay, soalan C ya. Nama apa ni? Amang Salmi. Oh. Hisham. Ada nama Hisham. Is oh panggil Isham bukan Isham. Saya duk sebut Isham syok sendiri ya. Okay. Untuk soalan C pula, macam mana korang buat? Awak expand dulu. Okay, kalau tak expand apa akan jadi? You akan ada tiga term. X, Y dengan X minus Y. You nak kena buat product dalam product nanti. So, the easiest way is you expand. Expand dulu. So saya bagi bahagian ni ya, saya bagi hint sahaja untuk soalan C ni sebab apa saya nak awak hantar. Okay, kat sini ada masuk implicit. So nak cari dy dx, kena apply implicit. So maksudnya saya dah cover dah bahagian chapter 8 sebenarnya. So soalan C ni adalah homework. Tapi saya bagi hint dah kat sini, dia akan jadi x square y minus xy square equal to x square plus y square. So, you need to apply the product rule on both term to find the dy dx. So, saya rasa saya stop kat sini sahaja kot untuk live class saya. Saya nak buat live class sampai pukul 9 je. Pukul 9 sampai 10 saya nak buat face-to-face punya consultation. Betul tak? Saya cakap macam tu kan? Dan siapa yang nak ambil assignment, group assignment balik boleh datang pukul 9. Saya dah siap tanda. Sebab tu saya nak bagi balik, nak check, you guys kena check balik lah assignment you guys ni. Okay. Tadi awak nama apa? Amar. Okay. So assignment adalah nombor 1C. Bila nak hantar? Sebelum kelas, tak nak lah. Saya bagi awal sikit, tapi Sabtu saya busy. Khamis boleh? Tak sempat lah. Takpelah. Hari sebelum Ahad pukul 8. Sebelum kita punya kelas. Yang penting awak hantar sebelum kita bincang. Okay. So assignment nanti saya tulis kat dalam Telegram. Macam biasalah, you guys hantar dalam Telegram as comment. Assignment. Okay, that's all for today. Any question yang kat YouTube? Ada nak tanya soalan lagi tak? Okay, kalau tak ada apa-apa saya nak end broadcast ni. Tunggu diorang lagging good. Saya terus hantar kat dalam ni chapter 9 number 1C. D89. Okay.
Anzil. Okay, so itu saja. Thank you class. See you guys next week. Next week kita hari Ahad kelas yang biasa, satu jam dekat dalam dewan kuliah. Saya akan buat live lah kat situ. Lepas tu saya akan bergerak ke sini. Saya akan ada dua jam di sini. Siapa yang nak tanya, waktu tu lah korang nak gunakan saya. Saya cakap gunakan saya waktu tu. Okay? Okay, so that's all for today. Thank you everyone. Isam, tadi hang dengar tak live? Sekejap je. Lepas tu siap-siap nak main sini. Lepas tu siap-siap nak main sini. Ke pergi makan?